Okay. Assalamualaikum Dato' Luqman. Kita nak bercakap tentang uh, pasca PRU ke-15. Yeah. Kita melihat kepada satu fasa di mana uh, keputusan semalam tidak memihak kepada Barisan Nasional. Di mana bukan saja orang kata peratusan itu terlalu orang kata hampir-hampir tapi jauh ketinggalan di belakang. Di mana Barisan Nasional berada di kelukuran yang ketiga uh, di mana hanya 30 Uh, yang kita dapat uh, daripada kerusi yang jumlah kerusi yang kita dapat. Jadi mungkin uh, orang ramai ataupun mungkin media sekarang ni teng tengah memburu Barisan Nasional dan ramai yang nak tahu apakah maklum balas daripada pihak-pihak daripada Barisan Nasional. Jadi mungkin Datuk berada di sini pada hari ini untuk berkongsi ataupun nak berceritalah apakah maklum balas Datuk apabila dapat tahu tentang uh, keputusan uh, kerusi parlimen yang jauh ketinggalan itu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam uh, satu Malaysia. Pertama sekali, saya ingin memohon memohon maaf eh, kepada semua penyokong penyokong Barisan Nasional. Kita dah buat yang terbaik kita untuk memastikan kemenangan Barisan Nasional. Uh, namun, rakyat telah memilih. Eh, rakyat telah memilih. Sudah pastilah eh, ada keputusan keputusan yang dibuat ini tidak begitu memihak kepada Barisan Nasional. Namun kita kena terima hakikat bahawa setiap segala yang berlaku sudah pastilah ada hikmah eh di sebaliknya. Dan uh, saya minta eh saya minta supaya ahli-ahli Abno -ahli tenang uh, kita anggap bahawa apa yang menimpa Barisan Nasional kali ini sudah pasti ada hikmah di sebaliknya. Sudah pasti ada sebab kenapa Allah Taala tak benarkan kita untuk membentuk kerajaan secara bersendirian dan uh, kita juga eh kena bersyukur kerana kita masih lagi bisa menjadi kuasa penentu eh tidak ada siapa pula yang boleh membentuk kerajaan secara bersendirian tanpa kita eh jadi kita akan menentukan siapa yang akan membentuk kerajaan a uh, saya secara peribadi lah, eh. saya secara peribadi saya rasa saya gagal lah. Eh. Saya cuba nak yakinkan rakyat Malaysia jangan undi berbelah bagi. Kita nak supaya rakyat memberikan undi solid kepada barisan nasional supaya BN boleh memerintah secara bersendirian. Tetapi ada yang termakan dengan fitnah-fitnah Perikatan Nasional yang mengatakan kalau undi BN BN menang, kita akan angkat Anwar jadi Perdana Menteri. Walaupun kita beranggapan bahawa ini satu hujah yang bodoh. Tetapi, nak buat macam mana, ahli-ahli <gul> akaun umbi kita ni pun ada yang termakan dengan benda ni. Yang mengatakan kalau undi BN, bahawa Anwar yang akan jadi Perdana Menteri. Tapi hakikat dia, kalau kalau BN berjaya membentuk kerajaan secara bersendirian, dah tentulah Perdana Menteri datang daripada Barisan Nasional. Tapi akibat daripada propaganda Perikatan Nasional ni berjaya. Menyebabkan orang yang mengundi Perikatan Nasional ini juga eh, uh, tinggi jumlah dia. Dan akhirnya mereka telah mendapat jumlah kursi yang lebih banyak daripada kita. Jadi saya minta maaf lah. Eh, saya dah cuba terbaik saya untuk meyakinkan jangan termakan dengan propaganda ini, jangan termakan dengan uh, propaganda yang mengatakan bahawa pemimpin kita korup contohnya. Eh, ini pun satu kegagalan kita. Saya saya tak nafikan, saya mencuba untuk memahamkan kepada rakyat Malaysia bahawa kita perlu pastikan bahawa rakyat faham bahawa pendawaan ke atas pemimpin AMNO tak kiralah Datuk Najib ke Datuk Zahid ke Datuk Seri Ahmad Maslan Uh, Datuk Seri apa ni uh, Tan Sri Syarif Samad, Aziz Rahim dan ramai-ramai lagi. Ianya adalah pendawaan yang bermotifkan politik bila mana Pakatan Harapan memerintah diteruskan oleh Perikatan Nasional. Mereka menyalahgunakan kuasa mereka melantik peguam negara yang boleh mengikut eh, uh, mereka, boleh mengikut kehendak mereka untuk melakukan pendawaan bersifat politik ataupun bermotifkan politik, pendawaan berniat jahat, pendawaan terpilih. Kita dah explain, eh? kita pun explain bagaimana uh, pasukan petugas khas mengesahkan pelantikan ketua hakim negara yang pertama zaman PH uh, Richard Malanjun uh, tidak mengikut uh, saranan daripada Jack ataupun uh, uh, suran jaya pelantikan kehakiman sama juga pelantikan ketua hakim negara sekarang eh, Tidak mengikut saranan daripada Jack Tetapi dua-dua adalah saranan daripada Tommy Thomas sendiri Kita pun dah beritahu bagaimana SPRM digunakan Tak pernah dalam sejarah Ketua Pesuruhjaya SPRM dilantik daripada orang politik eh, Ali Jatuh Kuasa PKR Pusat Dan orang yang dah pencin dua tahun menjadi anggota polis pun Diangkat menjadi IGP Yang akhirnya kita tengok video Azmin Ali sampai hari ni kabur. So, kita dah explain tapi orang percaya juga. Hmm. Eh, percaya juga walaupun mahkamah dah melepaskan Datuk Zahid di bawah 40 pertuduhan tu, orang masih percaya tuduhan ke atas Datuk Zahid. Dan orang beranggapan bahawa kalau Datuk Zahid uh, kita menang Raya Datuk Zahid yang akan jadi nanti, hmm. maka kes-kes dia ni akan digugurkan. Sedangkan inilah apa yang Pakatan Harapan buat dulu ketika mereka memerintah. Kita dah jadi kerajaan pun kerajaan kita sendiri pun menyumbat Datuk Najib ke dalam penjara. <laughs> Ini uh, dalam erti kata lain, uh, Perdana Menteri daripada AMNO sendiri membantu untuk melengkapkan daripada 60 janji dalam manifesto Pakatan Harapan. Janji pertama dilaksanakan oleh PH iaitu untuk uh, menghapuskan GST dan uh, janji kedua untuk menuk, uh, memenjarakan Datuk Najib ha itu berlaku uh, di bawah pemerintahan Perdana Menteri Abnu. Ha, ini ini berlaku eh, ini berlaku. Jadi amat menyedihkanlah eh tapi yalah saya terima eh saya saya gagallah untuk meyakinkan sebab kita tak ada jawatan eh kita buat sekadar yang termampu kita. Hmm. tetapi kalau kita ada budaya macam PKR contoh dia eh pemimpin mereka ada terlibat dengan kes uh, Liwat dan sebagainya. Tetapi walaupun dah kena penjara pun mereka mempertahankan pemimpin mereka. Hmm. budaya ni belum lagi ada dalam UMNO So mungkin benda ni kalau ramai orang mempertahankan pemimpin dan bukan letak blame game eh. Kalah pilihan raya je, terus salahkan pemimpin. Seperti mana yang uh, dilalui pilihan raya umum yang ke-18. Sekarang pun berulang kembali. Ha. Jadi kalau kita tengok pada, kita, kita nak ya. analisis satu demi satu eh. Okay. Orang kata punca kekalahan Barisan Nasional dalam PRU15. Ya. Antaranya macam Datuk cakap tadi, pendakwaan politik. Ya. Dan kalau kita tengok pada senario sekarang ni, eh, di mana pendakwaan politik ni berkait kepada macam mana pihak pembangkang menanam ataupun menyuntik ya. rasa tu dalam jiwa pada setiap pengundi ya. dan difahamkan dan malangnya tu pula kerana pada kali ini PR15 ya. mereka ataupun kita telah membenarkan uh, pengundi muda 18 tahun contohnya ya. yang tak tahu apa-apa naif tentang ya. tak boleh beza pun politik ni adalah ni siapa ni parti ni adalah parti parti mana. Jadi hmm. bila meletakkan pendakwa politik dalam uh, strategi mereka propaganda hmm. dan akhirnya meracun jiwa orang-orang muda. Betul. Jadi mungkin Datuk hmm. boleh komen sikit macam mana dah, orang muda mudah muda terpedaya terpengaruh dengan propaganda. Dia ini, sebenarnya dia ada kesan juga bila orang yang baru berusia 18 tahun secara hmm. automatik dibenarkan untuk mengundi eh. uh, kesan pertama sekali ialah mereka ni banyak yang belum matang dan tak faham pun apa pun tentang politik ni. So, adalah, ada lah, ada satu uh, satu teks daripada seorang nenek ni lah beritahu saya. Dia kata, bila dia tanya dengan cucu-cucu dia, eh cucu-cucu dia beritahu, dia kata, kali ni kami nak beri sokongan kepada Perikatan Nasional. Kerana Datuk Seri Ismail Sabri banyak buat benda baik, bagi peruntukan tu, bagi ni nak buat Uh, bagi laptop percuma nak nak bagi 5G di semua sekolah dan jadi kita nak support dia. So nenek ni cakap, "Eh, Ismail Sabri ialah Barisan Nasional." Bukan Perikatan Nasional. Tak, dia orang masih cakap Perikatan Nasional. Dia bersama dengan uh, Muhyiddin bersama dengan uh, Bersatu bersama dengan dengan PAS kan. Mereka nampak itu Perikatan Nasional. So ini pun confusing. Eh? <laughs> jadi kita pun kena minta maaf lah sebenarnya. Kita tak explain dengan betul kepada kepada apa ni anak-anak muda kita. Dan dari segi mereka ni, mereka tidak tahu apa itu konspirasi politik. walau eh, walaupun kita dah explain kalau tengok dalam buku uh, Justice in Wilderness eh uh, karangan Tan Sri Tommy Thomas. Dia sendiri tahu bahawa sebelum uh, kita kalah pilihan raya 2018 lagi, dia dah berjumpa dengan Tuan Dr Mahathir membincangkan tentang uh, kes 1MDB dan lepas tu bila mereka menang je Tommy Thomas terus dilantik dan kemudian terus dilakukan pendawaan ke atas Datuk Najib memang nampak jelas eh uh, pendawaan terpilih itu berlaku Lepas tu dalam pembicaraan Datuk Seri Najib Dia tidak dibenarkan untuk uh, Apa dia panggil uh, Diwakili dengan Queen Council Dia ada uh, dapat peguam tempatan pun Tak dibenarkan untuk Uh, dapat masa untuk membaca dokumen-dokumen Bukti-bukti baru pun Kalau orang uh, Dia boleh terima Benda-benda eh, macam ini adalah Bukti-bukti yang jelas eh, Bahawa memang berlaku Pendawaan terpilih Memang berlaku ketidakadilan dalam sistem perundangan kita Sudah pastilah mereka akan lebih rasional Tetapi anak-anak muda ni Dia tak tahu apa-apa pun Bagi dia dah kena dakwa Salahlah eh? Habis? Yang mana yang Pakatan Harapan uh, melindungi? Contohnya zaman Mahathir melindungi kes Lim Guan Eng. Eh? Adakah dengan menggugurkan kes Lim Guan Eng, kes uh, Banglo uh, 4.27 juta yang disogok oleh Pang Likun, Kun, below market price, dari dijual dengan harga 2.8 juta, bila dah digugurkan bermakna Lim Guan Eng bersih sebersihnya. Adakah dalam kes yang melibatkan apa ni Said Sadiq eh, yang telah menyeleweng dana uh, duit yang sepatutnya diberikan kepada beliau tapi masuk dalam akaun BSN dia eh, walaupun dah didakwa eh, zaman Muhyiddin didakwa zaman zaman Mahdi dia dilindungi adakah itu uh, bukan pendakwaan terpilih so orang tak mereka ni orang-orang muda ni tak boleh menilai benda ni lagi eh. they are not ready eh dia tak faham konspirasi politik tu apa mereka tak tahu bahawa sistem perundangan institusi asas negara boleh disalahgunakan they do not understand dia orang tak faham jadi lah kita lah gagal eh kita kita tidak tidak berjaya untuk memberikan kefahaman kepada mereka mungkin dari segi gerak kerja kalau kita tengok banyak yang membantu untuk untuk hidupkan eh ruangan TikTok mungkin kawan-kawan kita di BN Coms contohnya. Tetapi sedihlah yang lain kurang. Mm -hmm. eh? Dan bila apa yang kita hasilkan tu banyak tapi tak viral pun tak guna. Mm -hmm. Eh. Betul. Sepatutnya ahli UMNO dia akar UMBI sambut apa yang di di oleh BN Coms. Jadi lebih banyak orang yang akan berada. Saya tengok saya banggalah eh BN Coms berjaya. Menzahirkan eh, Banyak anak-anak muda yang membicarakan Tentang isu-isu ni Dan ianya secara tak langsung eh, Menggambarkan eh, Ramai anak muda yang bersama kita hmm. Tetapi orang yang tolong uh, Bantu untuk Share, kurang Dan ini juga Menyebabkan kita gagal Untuk tarik anak muda bersama kita hmm. PH dia berjaya tarik hmm. eh, Baik yang uh, Anak muda masyarakat China dan India Ya hmm. Begitu juga dengan anak muda Melayu juga. Hmm. yang lebih liberal dan sebagainya. Mereka lebih cenderung ke sebelah sana. Ini mungkin adakah disebabkan oleh dana yang dikeluarkan untuk melakukan kempen? Atau masalah? uh, kalau nak cerita dana, memang kita tak boleh nak nafikan lah. Eh. Kalau dari segi dana ni, kemampuan dana terbesar ni terletak di tangan Perikatan Nasional. Kan? Eh. Dan kita pun kena terima hakikat juga eh. Antara sebab kita seolah-olah macam kita lah antara yang menyumbang dana kepada mereka ni eh mm. kalau kita tak tanda sangat tak, tak tanda tangan CSA dengan uh, dengan DAP dengan apa ni dengan uh, PKR dengan dengan PAN mereka pun tak akan dapat peruntukan 3.8 juta dan akhirnya dana-dana ni digunakan sehabis baik untuk benam kita Eh? Ha, ini pun perlu diambil di kira Dalam kita punya post-mortem selepas ni Okey, betul ya. Cakap tentang uh, Barisan Nasional dan juga UMNO UMNO dan juga Barisan Nasional Tidak orang kata Dengan orang Melayu ni kiranya <laughs> All together, bersama-sama ya. Susah dan senang dan sebagainya ya. Malangnya pada Mengikut pada analisis yang dikeluarkan Menunjukkan bahawa golongan Melayu Kurang mengundi Berbanding dengan kaum lain Itulah, Jadi cakap ini punca itu, itu yang amat mengecewakan hmm. Kali ini kita lihat eh ini sikap yang ada pada orang Melayu. Orang Melayu yang keluar mengundi kali ini lebih kurang 68%. Eh? Tetapi masyarakat uh, Cina contohnya, eh? mereka keluar 97%. 97% keluar mengundi. That is very high. Daripada serata dunia, dia orang balik untuk pastikan mereka boleh dapat tukar kerajaan. Namun, sudah pastilah. Eh? Mereka punya hajat tu tidak kesampaian Seperti mana dulu Sebab musuh kita berpecah Kalau misalnya musuh-musuh politik Barisan Nasional bersatu Jenuh juga kita Mereka boleh memerintah secara bersendirian. Jadi sekarang ni suka tak suka Kalau PH nak perintah mereka perlukan UMNO Kalau PN nak perintah mereka juga perlukan UMNO Ini mungkin sedikit menyelamatkan keadaan dan UMNO adalah sebuah parti besar, eh, satu-satunya parti yang boleh menunduk ataupun boleh tame, eh, boleh menjinakkan parti-parti yang mungkin ada tendensi ataupun mungkin ada kebarangkalian untuk besar kepala. Eh, contoh macam macam DAP. Lah. Kalau misalnya PAS bersama dengan uh, DAP, mereka tak boleh kawal DAP. Kalau misalnya bersatu parti kecil dengan DAP. Mereka tak boleh kawal DAP. Tetapi AMNO ada lebih 4.2 juta ahli. So DAP akan fikir 10 kali eh kalau mereka nak bersifat seperti mana macam sebelumnya eh. Ini antara benda-benda yang uh, kita perlu sedar bahawa macam-macam boleh berlaku depan ni eh. Dan saya rasa kita pun tak perlu nak takut sangat lah. DAP zaman Anthony Locke ni saya rasa jauh lebih baik berbanding dengan DAP zaman Lim Guan Eng dan bapa dia. Eh? Uh -huh. So, kita tengoklah apa akan diputuskan oleh kepimpinan parti selepas ni. Okay. Ya pergi kepada apa yang diputuskan kepada kepimpinan parti selepas ni. Yeah. Saya rasa itu adalah antara saya rasa mungkin ramai penonton <laughs> kat Facebook menunggu. Inilah masanya untuk saya tanya-tanya soalan pada Datuk, soalan panas. Yeah. Kita tahu sekarang tengah bertiup kencang di luar yeah. dan wartawan-wartawan wartawan memenuhi ruang yeah. uh, di mana PWDC, di mana saja, di mana ruang yang boleh mereka dapatkan informasi tentang yeah. apa yang berlaku sekarang ni dalam Badan Kepimpinan UMNO dan juga Biasa Nasional Mungkin untuk okay. boleh kongsikan dengan liputan yang keluar Tentang Tan Sri Noorma yang baru mengundur diri dan seterusnya hmm. Dira Abu Zahar mengatakan bahawa sepatutnya uh, Punca PRU kalah ni adalah disebabkan oleh Zahid Hamidi uh, oh. Jadi mungkin untuk boleh share kat situ sebenarnya Apa yang berlaku sebenarnya sekarang ni Dia macam inilah eh. Saya nak beritahu dengan Noor Omar, Dira Abu Zaha uh, Ramai lagi lah saya tengok eh dia sebenarnya bila kita masuk pilihan raya ni, kita masuk pilihan raya dengan kolektif responsibility. Okey. Saya pun nak uh, ulas sikit kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Besar Johor, eh? Saya rasa sebagai seorang menteri besar, beliau patut elak daripada mengeluarkan kenyataan begini. Kerana saya orang Johor, eh? Saya orang Johor dan saya tahu bahawa ada setengah-setengah rakyat menyangkakan bahawa kenyataan ini Mungkin kenyataan yang eh, diminta oleh baginda tuanku Ataupun mungkin TMJ cakap Jadi ini boleh merosakkan imej kebawah diri tuanku dan Tengku Mahkota Johor Sepatutnya beliau elak daripada mengeluarkan kenyataan ini eh? Beliau patut elak mengeluarkan kenyataan ini kerana Haa... Uh, saya baca dia punya kenyataan dia kata Datuk Zahid perlu meletakkan jawatan eh atas uh, pandangan majoriti aka umbi atas pandangan aka umbi saya nak beritahu dengan Datuk On bahawa aka umbi di Johor mahukan Hasni Muhammad sebagai menteri besar, besar. besar. jadi akhirnya beliau yang dipilih sebagai menteri besar kenapa Kenapa UMNO ketika itu tidak mengikut Akar Umbi? Datuk Seri Zahid pada ketika itu bertegas nak dengar cakap Akar Umbi sebab kita menang pilihan raya. Eh, kita menang pilihan raya kerana track record Hasni Muhammad. Eh, kita menang pilihan raya bukan kerana track record on Kalau ikut Akar Umbi, Datuk Zahid dia akan ketegak lah. Bah, maknanya, dia tak peduli lah, apa pandangan pihak lain. Betul tak? Tetapi, nasib baik pada ketika itu, kita ada Datuk Seri Najib Tun, Hus, uh, Datuk Seri Najib Tun Razak yang telah memujuk Presiden supaya bersetuju dengan permintaan ke bawah duli Tuanku Sultan Johor bagi memberikan tiga nama selain daripada nama uh, Hasni Muhammad. Jadi kalau misalnya kita eh pada ketika itu uh, kita fikir tentang akar umbi eh kita tetap akan dengan pendirian kita eh? Datuk Zahid pun memang tetap dengan pendirian dia hanya letak satu nama dan akibat dia akibat dia sehingga hari ini eh baginda tuanku pun murka eh. uh, itu yang menyebabkan Datuk Najib kena main peranan memujuk uh, Datuk Zahid dan akhirnya datuk zahid bersetuju kan, untuk memberikan tiga nama dan datuk on Hafiz telah diangkat menjadi uh, menteri besar. Uh, kedua, kita jangan buat kesilapan yang datuk sinaji buat. Apa kesilapan besar yang datuk sinaji buat? Kesilapan besar yang datuk sinaji buat ialah tunduk kepada desakan-desakan supaya beliau meletakkan jawatan. Bila kita kalah 8 uh, kita kalah 9 September eh. 9 Mei. 9 Mei eh. 9 Mei tahun 2018. Kita lihat pada keesokan harinya ultimatum yang dikeluarkan oleh Ketua Pemuda AMNO, Khairi Jamaluddin dan juga oleh Ketua Puteri AMNO, Mas Ermiati. Mereka mendesak supaya Datuk Najib eh meletakkan jawatan. Kalau tak letak jawatan pukul 11 pagi, maka mereka berdua akan buat PC depan rumah Datuk Najib di Langgak Duta, pukul 2 petang. Eh? Datuk Najib ni gentleman sangat. Akibat dia apa? Akibat dia apa? Akibat dia, kita hilang peluang untuk membentuk kerajaan. Kalau tidak ada dua ekor malak ni pada ketika itu, kan... Eh? kemungkinan besar Datuk Najib ada masa untuk berunding dengan dengan Datuk Si Anwar. Anwar mungkin bersetuju untuk menjadi timbalan Perdana Menteri. Dan Datuk Si Najib boleh kekal sebagai Perdana Menteri. Jadi kita jangan buat perangai hodoh macam ni lagi. Eh? Cukuplah. Eh? Cukuplah dengan apa ni apa yang dilakukan oleh mereka dulu. Eh? Kita bagi masa kepada Datuk Zahid eh, untuk menyusun apa yang sepatutnya dilakukan hari ini. Sebenarnya saya pun tahu perancangan kelemahan kita eh antara punca kita kita hanya memperolehi 30 kerusi eh. Salah satu daripada perkara yang menyumbang eh. Saya itu sebabnya jangan sampai bila kalian membangkitkan eh, soal Datuk Zahid perlu letak jawatan apa semua. Nanti orang boleh jawab. Eh? ada yang kata aa, macam ketua bahagian Sungai Buloh eh isu politik kepada Khairi Jamaluddin dia kata bukan setakat Datuk Zahid kena letak jawatan a apa ni Datuk Mahsan pun perlu letak jawatan eh Wishal ataupun ketua pemuda Kota Raja pun eh mengeluarkan kenyataan yang sama eh, mengatakan Tok Mat pun kena mengambil ni kita bukan tak tahu mereka ni eh kalau dah Zahid letak jawatan, Tok Mat letak jawatan. Tinggal Ismail Sabri je. Kita bukan tak faham. Kan? Kalau nak, tunggulah pemilihan parti. Bertandinglah sebagai anak jantan. Kan? Kita bukan bodoh. Kita boleh boleh baca apa sebenarnya yang dia orang nak. Eh? Dia nak suruh kita kita ni. Eh, kalau kita jawab balik. You are saying that eh? the, the the president of the party should take full responsibility. Saya nak tanya juga Siapa poster boy kita? Siapa poster boy kita? Siapa yang menjadi Perdana Menteri di saat akhir? Siapa yang paksa orang ambil vaksin? Ha? Banyak orang akan boleh cakap macam-macam Dan akhirnya nanti kita berpecah belah Buat apa? Ha? Cuba tanya dengan Dato' On Hafiz Macam mana dia boleh menang? Adakah kerana pada ketika itu UMNO begitu hebat di Johor? Tidak. Eh? Kerana musuh kita berpecah belah. Ini yang telah membuat menyumbang kemenangan kita. Dan bila Anwar Ibrahim parti dia kalah di sana. Bila Mahathir hilang air muka dia. Bila parti dia 42 kursi kalah dan hilang deposit di semua. Dan ketika itu Muhyiddin Yassin eh, parti dia kalah teruk walaupun mereka belanja beratus juta baik di Melaka, baik di Johor kalau ketika itu Perdana Menteri mengikut pandangan kita supaya dibubarkan Parlimen kita ada peluang untuk menang besar tapi nak buat macam mana? kita melalak, melalak, melalak sampai saya disaman oleh Perdana Menteri saya didakwa di mahkamah dua kes Ya, yeah, Perdana Menteri saman saya. Hmm. Saman satu, dua pendawaan baru. Ha. So, kena faham. Antara punca hari ini, kita tak memerintah kan? kerana kita melengahkan pilihan raya. Kita bagi masa untuk musuh kita menjadi kuat. Dah kita bagi dana lagi 3.8 juta untuk setiap ahli parlimen pemakang. Hmm. Kan? Kemudian, apa ni, kita bagi masa untuk mereka ni what? melantik Rafizi menjadi timbalan presiden. Huh? Cuba kalau ketika itu kita dah buat pilihan raya, Datuk Seri Najib akan jadi ketua kempen manager kita. Aura dia tu cukup kuat. Membantu kita menang di Melaka, membantu kita menang. Ini kita uh, malah nak cakap lah kan. Datuk Najib pun disumbat ke dalam. Baru buat pilihan raya. Nasib baik kes Datuk Zahid lama lagi. So nak put the blame on Datuk Zahid seorang? Eh, jangan sampai orang jawab balik. Ha, ni bagi saya baru bagi bagi sikit-sikit je. Kalau orang jawab balik, ha, dan jangan ingat tau. Jangan ingat rakaman percakapan Datuk Zahid je boleh di, boleh didakar. Jangan lupa rakaman percakapan ah seseorang dengan Tun Mahathir pun dirakam juga. Siap ada transkrip bagai. Kan? Eh? Uh -huh. Kalau semua ni keluar, apa jadi pada parti kita? Itu sebab sebelum menunding jari eh, kepada mana-mana pihak, eh, berlapang dadalah lah. Eh, berlapang dadalah lah. Kau tengok pada komen sikit tu? Ya. Syahril Hamdan ini pun mengejutkan juga selain daripada On Hafiz dan juga Dira dan sebagainya. <laughs> Syaril Hamdan ni lah eh? Muka baru Orang Hafiz, ya? Orang Hafiz kita pun tahu hmm. Hubungan kekeluargaan dia dengan Isyamuddin Tulusin ya. Saya cakap terus terang Saya tahu Sekarang ni Tansi Muhyiddin Yassin Pukul 5 tadi Dengan Dr. Samsuri Mengadap kebawah duli Yang maha mahamulisir pada kebahagiaan Pertuan Agong hmm. Mengharapkan supaya Agong Menggunakan kuasa dia ya, Untuk memujuk Dato' Zahid Untuk bersetuju Mengangkat mengangkat apa ni a uh, sebagai perdana menteri. Dan kita pun tahu perancangan dia nak memenjarakan Dato Zahid dan selepas ini akan akan digantikan Ishamudin Tun Hussein sebagai sebagai presiden. Ishamudin dah jalan kat bawah ni. Eh? Hmm. Ha ini pun Ishamudin kena ingat juga. Bila kita kalah dia sebagai pemangku timbalan presiden AMNO. Mana dia pergi? Mana dia pergi? Jadi janganlah dia menggunakan duit yang dia ada hari ni turun ke bawah. Eh, pergi suruh orang sana, orang Bukit Bintang tadi melalak kat bawah. Kenapa hanya laungkan eh, no ANUA, no DAP? Kenapa tak sebut no bersatu? Itu pun kita tahu. Eh, mereka punya perancangan nak bersama. Saya nak beritahu hari ini antara agenda mereka ialah nak mengangkat Muhyiddin Syamuddin untuk menjadi Presiden UMNO. Ismail Sabri tak sedar yang dia pun dah kena sideline dengan dengan grup ni. Hmm. Dia orang dah ada perencanaan kan, nak meletakkan Hishamuddin. Dia Abu Abu Zahar kerja dengan Syamudin dulu. Kita hmm. bukan tak tahu. Hmm. Ha? Sepatutnya dia bersyukur tau. Datuk Zahid ni bukan jenis penendam. Kalau Datuk Zahid ni penendam, Dira tak jadi hmm. wakil rakyat. Eh? Ha? Dr. Kemal tu, tapi Alhamdulillah, Dr. Hikmah pun berubah. Eh? Dia tak terus menerus menghentam Presiden. Johor pun berapa ramai orang yang menghentam Presiden. Eh? Ya. Kalau KJ marah, eh? dia tidak di, uh, dikekalkan di rembau. Eh, macam mana nak buat? Tok Mat dulu calon Menteri Besar. Sekarang dia calon Parlimen. Silat-silat air bulan boleh jadi timbalan Perdana Menteri. Kalau kita menjadi Perdana Menteri, itu pun kalau Perdana Menteri setuju, dia timbalan. Sudah pastilah parti kena bagi prioriti kepada ketua bahagian menjadi calon di Rembau. Ha, parlimen. Dia dapat Sungai Buloh. Alhamdulillah. Selepas ni Sungai Buloh tu walaupun dia kalah dalam first attempt. It's not the end of the world. Eh? Ha? Dia boleh lepas ni, yelah, ha? dia punya ketua bahagian situ, setiap politik dia. Kan? Ha. So, ketua bahagian tu, bagi laluan dia jadi ketua bahagian kat Sungai Buloh, bertapak di sana, buat kerja daripada sekarang. Lima, siap tiga, empat tahun daripada sekarang eh. Kita ada pilihan raya, dia boleh menang kat Sungai Buloh. Dia tak perlu takut. Kan? Eh? lah Datuk Megat uh, Firdaus tu jadi seterusnya bahagian dia. Tak ada masalah. Atau timbalan. Kan? Apa, apa susah sangat? Hmm. So, dia kena nampak benda ni secara positif. Eh kalau Datuk Zahid ni jenis berdendam, saya nak beritahulah lah berapa ramai budak-budak KJ diberi peluang untuk menjadi calon pilihan raya. Tempat saya di Seri Gading pun, eh, Datuk Burhan, orang KJ. Eh? Di Arau yang menentang uh, Kasim, benda hari pemuda kami dulu. Eh? Mazli Syam, Ketua Pemuda Perak, KJ. Datuk pun, KJ. Azwan Bro, KJ ya, Saya rasa ada 30 orang So, kalaulah Presiden ni jenis berdendam Kalau Presiden ni Mencantas orang Tak tentu pasal hmm. eh, Saya cakap terus terang Orang ni takkan ada peluang untuk menjadi calon pilihan raya Tetapi hmm. hanya Orang-orang tertentu eh. Contoh Tansi Anwar Musa Anwar Musa terang-terang hmm. Kiblat -terang. dia, kesetiaan dia kepada Tansi Muhyiddin dulu Sedangkan satu ketika dahulu Dia kalah Sebagai uh, timbalan presiden parti Dia diangkat menjadi susah agung hmm. eh? Kemudian nak, nak banyak komplain apa semua Dia digantikan jadi susah agung BM Bila dia dah terang-terang belah Muhyiddin Baru digugurkan sebagai susah agung apa ni, Barisan Nasional Bukan terus dipancung sebagai ketua bahagian eh, Sama juga dengan Dengan apa ni Syahidah Qasim. Terang-terang ketaat setiaan dia bukan lagi kepada Presiden Parti. Taat setia dia kepada Presiden Bersatu. Hmm. Jadi lebih baiklah dia masuk bersatu. Kalau dia setia pada parti, eh, kita tak calonkan dia sebagai calon pelayar raya. Dia tetap akan menyokong calon dia, calon kita. Eh? Hmm. Saya malah nak jawab dengan Norma. Saya rasa Tan Sri Norma pun tahu, Presiden pun tahu. Bila kita kalah Pilihan Raya tahun 2018. Tan Sri Norma telah memohon supaya ahli kuasa bahagian dia menyertai beliau untuk menyertai bersatu. Hmm. Kalau ahli kuasa dia bersetuju untuk sama-sama menyertai bersatu. Beliau dah tinggalkan parti. Dan beliau bukan lagi eh, bukan lagi bersama dengan kita. Jadi adalah sebab kenapa eh presiden tak membenarkan dia untuk bertanding di Tanjung Karang. Kalau dia tak bising, dia tak buat kenyataan, letak jawatan dan sebagainya ni, kita pun tak perlu jawab benda ni. Hmm. Saya boleh jawab sebelum pilihan raya ni eh? Bila dia OEOE, betul tak? Hmm. Tapi kita elak berjawab, tapi bila dia buat macam ini, kita terpaksa jawab. Sama juga Isyam Kita tahu plan dia dengan Muhyiddin. Kalau dia tak buat angkara, nyusun orang apa semua sekali. Kita pun teliti, kena ingat ni. Ah <tuh. tuh>. ha, dulu kau dok rakam orang, kan? Sekarang jangan tak tahu. Eh, ketuk-ketuk bahagian yang mana, telefon dia orang, eh, sedang berhubung dengan geng-geng Syamudin, eh. Ha, ingat, eh, anda sedang dipantau. Siapa pantau? Saya tak tahulah, kan? Kabar angin je, kabar angin. Ha. Semua tu ada dalam tangan Kita pun tahu kenapa dia Nak sangat dengan Muhyiddin Sebab selama hari ni yang melindungi dia Atok Yang melindungi dia Muhyiddin Itu sebab eh, Dia tidak kena pendawaan terpilih We understand that very well Dan saya yakin eh, Saya ada banyak masa selepas ni Untuk yakin ke ahli parti Kalau dia cuba porak peranda dengan parti ni Silakan eh, Tapi dia kena berhadap dengan saya lah Ha. I got nothing to lose, I have lost everything. <laughs> okay Okey. So, ha. Apa ni? Hamdan tadi tu. Ha. Dia cakap dia letak jawatan tu sebab collective responsibility. Ha. Tu, hmm. So, adakah dia tu gagal juga sebagai ketua penerangan tu? Dia sebenarnya Syarie Hamdan ni senang je jawapan saya. Pertama sekali, in the first place, dia tak sepatutnya terima jawatan ketua penerangan. Sebab dia sudah pun menjawab jawatan naib ketua pemuda tugas tu dah cukup berat. Kenapa tamak pergi terima jawatan ketua perangan yang akhirnya dia tak perform? Kalau kita ada ketua perangan yang perform, eh, BN Combs tak ada masalah untuk pasarkan produk-produk. Eh, dah lah Datuk Seri Samsuan Nuan Nasara dah lahirkan banyak. eh Anak-anak muda yang boleh bercakap apa, semua sekali ni. Dulu kita lah main peranan ni dalam unit berdatuh pemuda BN. Eh? Tapi sekarang ni, atau Sri Samsana Nasara telah membantu. Ha. So kalau dia buat kerja ni, eh kita tak adalah teruk sangat kalah ni, kalah dari segi propaganda, eh. Ha, lepas tu lebih parah lagi. Ketamakan tu ditambah dengan dia menerima satu lagi jawatan sebagai pengarah ekonomi. Perdana Menteri So, macam mana dia nak pegang tiga jawatan tu dan dia nak berikan khidmat yang terbaik. Dia telah menzalimi UMNO. Eh? Kalau dia tak cakap banyak, kita pun tak perlu nak jawab dia. Tapi, dah buat macam mana kan? Dia yang mulakan dulu. Ya. Saya simple. Kalau orang tak kacau parti, saya pun tak kacau dia. Ya. Tapi, kalau kacau, kita kena jawab lah. Betul tak? Ya. Ha. Tapi, kalau ikut kepada alasan kenapa mereka kata uh, desak untuk zahid undur jawatan mereka ya. katakan bahawa ia adalah datang daripada pressure from the public orang ramai jadi hari tu hari ini kita tengok pada ada satu video tentang ada hmm. apa berlaku di bukit bintang ada ahli UMNO yang mendesak bahawa zahid Adi. tak jawatan jadi ha. adakah ini puncanya mengapa mereka katakan menggunakan public Adi. sebagai alasan kita tahu dia orang ni upah budak-budak hantar whatsapp lah kan hmm pergi main dekat apa ni uh, dekat social media eh, uh, untuk desak presiden. Kita bukan tak tahu, kita tahu. Trending sama, ayat sama. We are not stupid. Saya pengarah komunikasi Kementerian Kewangan tau dulu. Uh, saya duduk di Jabatan Hai Walhas, think tank, eh, uh, memikirkan macam mana nak pastikan kerajaan ni eh, uh, dapat menang pelayan raya. Kita duduk situ tujuh tahun lebih. Kita Ini benda ni biasa je. Eh. Uh. Memang dia orang atur kita pun tahu juga kan, hmm. kalau kepala dia setakat Arman, Azhar pun semua sekali ni tak pergi mana lah. <laughs> Jangan bimbang lah. Eh? Cuma saya ucap tanya lah Presiden Parti telah membatalkan mesyuarat majlis kerja tertinggi. Kerana bagi saya satu kesilapan besar kalau buat mesyuarat majlis kerja tertinggi yang kita tahu sudah pasti akan digunakan oleh puak-puak ni eh, untuk uh, menghentam Presiden. Eh? Jadi sebelum buat mesyuarat tu, bersihkan dulu majlis kerja tertinggi tu. Eh? Yang mana yang bukan menang bertanding tu, yang mana jawatan lantikan tu, pastikan betul-betul yang boleh menyokong kedudukan Presiden. Eh? Kita tak boleh ulangi kesilapan Datuk Najib. Datuk Najib tunduk dengan dia. Akibat dia apa? 6 bulan selepas Datuk Najib meletakkan jawatan, dia telah berjaya buat turnover. Eh? Orang dah mula membenci Pakatan Harapan. Dia lawan seorang-seorang. Eh? Dia lawan seorang-seorang. Orang mula membenci Pakatan Harapan. Dan gelombang dia. Nampak? Dia punya, dengan dia punya bosku. Dia punya apa ni gelombang dia turun berkempen. Aura dia tu. Walaupun dia dah dituduh. Mencuri, merompak, menyamun. Tetapi orang tak percaya dengan tuduhan ke atas dia. Itu sebab dia punya follow Facebook. Masih lagi walaupun dia dalam penjara dia adalah ahli politik yang paling berpengaruh di Malaysia ni. Ya. Eh? Kita tak boleh nafikan. Nafikanlah macam mana pun. Eh? Dia still yang paling berpengaruh. Tetapi boleh tak dia main peranan? Tak boleh. Sebab kita dah buang dia sebagai presiden parti. Hari ni Datuk Zahid, Datuk Najib berada dalam penjara. Ya. Yang tinggal siapa? Yang tinggal Datuk, Datuk Zahid yang tinggal tu Uma. Kalau Dato' Zahid dengan Tok Mat mengambil tindakan yang sama, eh, mereka tarik diri. Gembiralah geng-geng yang nakkan supaya kita ni jadi lembu cucuk hidung kepada Muhyiddin kembali kembali. Kena faham eh dalam dalam parti ni ada dua jenis manusia. Satu adalah mereka yang dianiaya oleh Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional. Satu lagi ialah mereka yang dilindungi. Bukannya bersih pun. Dilindungi oleh Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional Jadi mereka ni takut kalau Pakatan Harapan memerintah Takut apa yang PH buat kepada kita punya uh, tim dulu Akan kena pada mereka Sebelum ni mereka dilindungi oleh Mahathir Mereka dilindungi oleh Muhyiddin ah, Ini yang kena faham Kenapa hari ni mereka mengharapkan supaya Dato' Zahid letak jawatan Datuk Najib eh Datuk uh, Maasan letak jawatan. Jadi yang tinggal tu sudah pastilah orang yang bersedia untuk bekerjasama dengan Muhyiddin. Nenek. Dapat jadi TPM pun jadilah. Eh? Asalkan eh Muhyiddin menyelamatkan dia. Tak bolehlah macam tu. Kan? Ha. Dan bagi saya, bagi saya lah. Ini kita kita terang-terang cerita lah. Orang tanya dengan saya. Apa pendirian? ni nak pergi ke bersatu ke? Amno nak pergi ke PH. PH. Saya beritahu satu je jawapan dia. Either we kill or we be kill. Eh? Sama ada kita pergi bunuh orang ke atau kita akan dibunuh. Hari ni terang lagi di Sulu. Bahawa pakatan Har ni perikatan nasional ni eh, apa ni bersatu. Ditubuhkan untuk bunuh kita, untuk gantikan kita. Eh, kena faham ni. Eh, kita ni nak dibunuh Dan digantikan Dengan parti Muhyiddin hmm. Saya nak beritahu dengan orang PAS Mulia-mulia orang PAS ni Tak semulia orang UMNO eh, Dalil ni senang saja. UMNO pernah Mengampunkan orang yang kianat Kepada UMNO Iaitu Muhyiddin dan kawan-kawan ni. Kita ampunkan Dan kita angkat dia jadi Perdana Menteri walaupun dia minoriti PAS pernah ampunkan PAN? Tak pernah. Betul tak? Hmm. Eh? Tak pernah. Muhyiddin pernah ampunkan Mahathir? Tak pernah juga. Eh? Jadi, kalau kita dah ampunkan Muhyiddin, ampunkan bersatu, kita angkat jadi Perdana Menteri, akhirnya, apa yang dia janji pada kita pun dia tak tunaikan. Kursi timbalan pun tak bagi pada kita. Sehinggalah bila dia nak mati, baru dia bagi. Eh? Kemudian, Jawatan-jawatan penting menteri pun Dia bagi pada orang dia je Dia tak agih pada kita Sedangkan kita ada ahli parlimen lebih ramai Mereka tikam belakang kita Mereka tahan duit kita Walaupun mahkamah tiga kali meminta supaya di, di, Dilepaskan duit kita Kita ditikam di Sabah Ketika pilihan raya negeri So kita nak percaya lagi ke orang macam ni? Jadi kalau tanya dengan saya secara peribadi Sampai mampus saya takkan izinkan parti saya ni bersekongkol dengan PM. dengan dengan bersatu PN bersatu saya boleh terima PAS kan <coughs> eh? tapi nak buat macam mana kita dah cakap dengan PAS tinggalkan tinggalkan apa ni uh, bersatu. bersatu tapi dia tetap nak dengan Muhyiddin memang betul lah eh? Saya pun nak minta maaf lah eh, kepada rakyat Malaysia Kerana saya cuba yakinkan bahawa Jangan sampai anak-anak muda ni Memilih duit yang mungkin manis untuk beberapa hari eh, Tetapi mereka terpaksa tersiksa untuk lima tahun akan datang Kita tahu macam mana duit eh, ber, Bak kata orang tu Bergentayangan lah eh, seluruh Malaysia di mana Perikatan Nasional bertanding kan orang pakai baju mereka pun satu hari dibayar RM50 kan setiap peti undi diberikan RM1000 satu hari macam kat larut tu RM1000 RM1000 setiap malam setiap orang yang duduk kat situ pun dibayar RM50 kambing golek ke kambing bakar ke itu free flow dekat paguh lagi dahsyat kalau tidak muridin tak menang eh? Kan? sampai RM500 eh kan? untuk satu pengundi. Ada pengundi beritahu dapat 250, ada pengundi dapat 500. Ini berlaku. Eh? Ini berlaku dengan amat dahsyat. Ha, PAS pun jangan jangan dok cakap seolah-olah macam dia bersih. Kita tahu jabat pejabat daerah digunakan untuk mengagihkan duit kepada rakyat. Ha, cuma dia menggunakan nama yang terhormat. Dana Bakti Remaja di tengah Hmm itu sebab mereka pukul bersih. Mereka menang semua. Kita bukan tak tahu benda ni. Saya cuba yakinkan anak-anak muda kita jangan sampai kita ubah pendirian kita kerana duit. Tapi kita tak berjaya. Ha. Kita gagal lah maknanya. Kan? Sepatutnya semua orang kena ambil apa ni kebertanggungjawaban bersama dia ha, akan salahkan presiden seorang. Okey, ada lagi? Okey. So soalan ni yang tadi saya nampak lebih kepada Datuk macam lebih kepada menunjukkan bahawa kita ni lebih ke arah PH instead of PN. Jadi mungkin atau nak kongsikan apa sebenarnya tarikan uh, PH yang boleh diconsider dalam okay cerita. Okeylah. Hmm. Dia sekarang macam ni eh. Pertama sekali, saya rasa kalau BN nak memberi sokongan pada Anwar sebagai Perdana Menteri pun kita kena letakkan syarat. Pertama, UMNO akan jadi pengimbang kerajaan. Eh? Kita tak nak lagi DAP berleluasa macam dulu. Jadi kalau Anwar nak UMNO memberi sokongan, saya rasa Presiden Parti kena beritahu kalau nak lantik pun menteri-menteri di kalangan DAP bagilah tiga orang ke. Eh? Timbalan menteri pun tiga orang. Kalau mereka lebih, orang pun akan marah pada UMNO eh? Tetapi kalau mereka tengok orang UMNO lebih ramai dalam kerajaan Sudah pastilah orang pun tak berapa marah eh? Dan yang keduanya Kita kena sentiasa menjadi check and balance kepada kerajaan tu Jadi kalaulah sekiranya berlaku sekali lagi Seperti mana apa yang berlaku zaman Pakatan Harapan kalau misalnya DAP eh, mula nak kacau soal Islam. Eh? Mula nak kacau tentang hak istimewa orang Melayu. Mula nak kacau tentang apa ni kedudukan raja-raja uh, Melayu. Eh? Mula nak kacau tentang kedudukan bahasa Melayu. Maka UMNO kena berani teguh. Tak boleh jadi kerajaan dulu-dulu. Eh? Kerajaan dulu-dulu, apa juga yang diputuskan oleh Perdana Menteri ataupun rakan-rakan dalam pasukan dia, kita diam, kita ikut je. Tak boleh. Eh, Maknanya kena ada pihak yang menyeimbang. Jangan sampai UMNO dibenci oleh rakyat. Dan uh, saya yakin eh, dengan kedudukan UMNO sebagai sebuah parti Melayu besar, kita boleh jinakkan kawan-kawan DAP tu. Dan saya rasa kawan-kawan DAP yang menggantikan legasi Lim Guan Eng ni ataupun uh, keluarga Lim ni macam Anthony Lok ni lebih terbuka. Saya rasa mungkin eh mungkin Ahnu boleh boleh menjinakkan DAP menjadi sebuah parti yang boleh menghormati perkara 153, boleh menghormati kedudukan Islam, kedudukan Melayu, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu. Tak mustahil. Kalau tak boleh kita tarik sokongan. Habis cerita. Eh? Biar, biar kerajaan tumbang. Bukan kita tak pernah buat. Betul tak? Kita dah bagi peluang pada Muhyiddin, last kali ditikam kita. Eh? Maka, kalau PAS pun boleh bagi peluang pada DAP, pernah bagi peluang pada Anwar Ibrahim, eh? kenapa kita tak cuba? Mungkin PAS tidak dihormati oleh mereka. Tetapi kena ingat, mereka dulu bila mentadbir 22 bulan Mereka gagal They need us They need experience People to be in the government eh? Orang yang tahu macam mana nak mentadbir kerajaan Kalau tidak kerajaan ni akan ditolak sekali dengan UMNO So UMNO kena menjadi Penyimbang-imbang lah eh? Kepada kerajaan baru ni Kalau tanya saya secara peribadi sekarang AMNO tak ada pilihan. AMNO kena kerjasama dengan dengan Anwar sebagai perdana menteri. Okey, jadi soalan last. Parlimen tergantung sekarang ni. What what we can assure people public sebab mereka ni rasa macam sekarang ni dengan konflik berlaku dalam AMNO dengan orang kata nak bentuk perikatan macam mana. Bagi saya <laughs> simple saja. Uh -huh. You ask for it. Kan? Uh -huh. Berbuih kita cakap tiap malam. Kan? suruh so, bubarkan cepat. Kan? Ha? Tapi ada lagi, ada juga yang pertahan-pertahankan lagi main Sabri ni. Betul tak? Uh -huh. ha, ada juga yang cakap eh jangan serang Perdana Menteri apa semua. Kita bukan serang Perdana Menteri, kita suruh segerakan pilihan raya itu je. Uh -huh. Kalau awal-awal dulu kita menang pilihan raya poster boy masih lagi ada peluang jadi Perdana Menteri. Sekarang ni poster boy dah tak ada tak ada peluang langsung. Nak jadi TPM pun tak ada. Kecuali kalau dia ha, bersama dengan bersatulah. Eh? ni realiti. Itu sebab kita faham puak-puak ni. Eh? Dia duit yang orang, ah, ha, jangan sampai aku cerita buat duit pula kan. ah, ha, kita pun bukan tak tahu siapa yang bagi duit. Kan? Duit tu patut dibelanjakan masa pilihan raya. Tak dibelanjakan. Ha, kita tak nak cakap lah benda ni. Ha, terlalu detail, tak baik. Eh? Ha? ha, cuma saya sedih lah. Eh? Saya sedih. Parti UMNO ni tiba-tiba macam miskin sangat. Ha. ha. Macam miskin sangat. Sehingga kan peruntukan kat bawah semua sekali nak pasang bendera, pasang apa. Kita tengok bendera-bendera bendera PH, PN. Lebih banyak daripada kita. Betul. Ha? Padahal yang Ismail Sabri luluskan untuk uh, setiap kawasan parlimen 3.8 juta je bagi pembangkang. Ha. Tapi ialah mereka gunakan ianya sehabis baik dan sudah pasti kita pun tahu mereka mendapat dana politik juga. Daripada luar, bukan daripada dalam. Okey? Okay. Ya. Okay. Ada yang cakap dalam keadaan sekarang ni, uh, uh, um, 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 Barisan Nasional uh, lebih baik jadi pembangkang untuk penggal ini, Untuk macam mana pendapat? Dia macam ni. Kalau tanya dengan saya, saya pun boleh cakap. Kita jadi pembangkang yang bermaruah. Betul lah. Tapi kena ingat. Sekarang ni mereka sudah mulakan pendakwaan politik. Eh? Kalau selepas ni, orang macam Datuk Zahid masuk dalam penjara. Selepas ni, Tok Mat pun nak dimasukkan dalam penjara. Kau nak harap kat siapa? Kau nak harap kat siapa bila UMNO? harap kat lah siapa? Jadi jangan bagi saya continue. Eh? Kalau saya continue, saya buka satu persatu lagi jahanam. Eh? Lebih baiklah saya habis kat situ je. Eh? Kita masih perlukan Datuk Zahid untuk mempertahankan parti kita ni. Kalau misalnya tak ada Datuk Zahid, tak ada Tok Mat, dah lama lingkup dah parti kita ni. Kita hari ni masih lagi boleh dapat 30 kursi sebab apa? Bila-bila Mahathir suruh kita bubarkan. Dia suruh Dato' Zahid bubarkan, Dato' Zahid tak nak bubar. Itu sebab dia kena sampai 87 pertuduhan. Ini kita kena tanam dalam otak ahli kita. Dan insya-Allah saya akan pastikan benda ni tertanam. Siapa pengkhianat, siapa yang berjuang untuk parti, orang ni akan kita kekalkan dalam pemilihan parti yang akan datang. Okey? Okey. Kita Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay. Oh, ramai view dekat TikTok. Kat 2K.